잣뜨는 อันนี้เป็นตัวยึดด้านหลังอันนี้ใช้แบบไหนใช้ได้อันนี้ใช้กระยับไม่ได้ Yeah? Oh, you have to put it in.
dia. Apa? Eh? Dia pasal dia. So dia gana. Oh, tak nak. Malah nak empat saya. Dua lah. Nekat. Ngomong dulu. Dia tersikin. Taruh sikin. Mereka tersikin. Mana golok? Mana golok? Kau tu esok dah, esok. Dia kena guna lagi ni. Esok lah.